Kosong satu. Satu satu. Satu dua. Satu dua. Dua dua. Tiga dua. Tiga tiga. Tiga empat. Empat sama. Lima empat. Sama lima. Lima sama lima. Enam lima. Enam lima. Lima tujuh. Enam tujuh. Delapan enam. Delapan enam. Sembilan enam. Sembilan enam. Enam kosong. Game. Sebelas enam. Satu kosong. Dua. Tiga. Tiga satu. Empat satu. Dua empat. Dua lima. Enam dua. Tujuh dua. Tiga tujuh. Tiga delapan. Sembilan tiga. Sepuluh. Empat sepuluh. Lima sepuluh. Game. Dua song. Song kosong. Satu. Satu sama. Dua satu. Dua dua. Dua tiga. Tiga tiga. Tiga empat. Sama empat. Lima empat. Sama lima. Lima enam.
Sama 6. Sama 6. Enam tujuh. Delapan enam. Sembilan enam. Sembilan enam. Enam tujuh. Tujuh sembilan. 70 8 Kim.